Oh, jangan mau kau kayak mau, wes tak kerja lah. Wes tak kerja lah. Min mungkin? An bu mungkin King Sub Mas ka. Oh. Oh, kau kayak SMS sih tak kerja lah. Kau nung bagi aro, obis kau itu kau di nok pasak nung langin pasak nung bagi kau itu. Wati nung bagi nung aro mangsa lagi sahaja untuk. Wati mangsa pun aro nung aku nak kaksa asuk ini kelima tuh kos lah. Oh, ang sini video bay bo salika, sini SDM sar bo payah itu mungkin ya. Nai nai bo bo klien nai ini sajak no. Ini yang sih department ni, ang sti bo ang ikorok rika, estimate of rika, estimate senamai nai busuk nang nai repairing klien apa gay. Pray 4-5 mas kai tong ha, tahu pun aku no setiap nah sajak ya, tahu pun aku no borok repairing bagi aku no setiap nah ya, oh bahai. Kau bahai condition nang mau belai cost orang tong orang. Office klienan bagai, oh belai no kirim asin sana warok pegang dia, oh bahai klienan chance tong oh. Belai dikso ang office klien mau tong orang, oh bahai. Oh. Kau hang klien do awo 3 saka bahai 3 rok kurang no sung tang pegi awo bahai. Mungkin karen di kandai sembekeri orang. Awo tung hang dia belai kena orang cost tong asuki tong na awo karen di kandai sembekeri orang, oh bahai. Kau tak tahu macam sih ni, ya? Bapak nak sama repairing kainan ni apa belai? Repairing takdir kain di mana sah? Caja kota, Cina kerajaan rob, ya kerajaan tengah ini perakunah, bahagian official, itu puno. Takdir apa repairing kain di mana sah? Karena apa tak wati sih John pas kengah wati tu kawang payahkan gay, orang office kain malah gelar. Orang tunggu sih asal pun nampak nasi apa polisi dikiri, puran, nak pun kepala pura yang dokar bujuk tu no. Pray. Musuk? Ebus orang. Ebus orang. Oh. Abah hai. Eh. Tor wati tu pengen orang kelainan semua sengi ata. Eh. Abah bahaya kelainan, abah saya semali abah bahaya. Abah no bar kotor orang ni tu. Beli ni dik sorang asuk ke office kelainan ni. Abah jekun semua bahaya kelainan. Eh. Oh no. Tapi si nok kesam, abah beli ni nok kesam. Eh. Dua garuk pura jalan lah. Phone itu orang bayar kat ro. Abah hai. Eh. Abah condition tu.